Permintaan mendadak terhadap khidmat penghantaran, terutamanya servis penghantaran makanan, membuka peluang luas kepada pelbagai pihak untuk menjana pendapatan ketika negara berdepan ketidaktentuan ekonomi ekoran pandemik COVID-19. Ada pihak yang mengambil peluang keemasan itu untuk mengajak golongan belia merebut peluang pekerjaan sebagai penghantar apabila menyediakan motosikal kepada mereka yang berminat. Ikuti laporan disediakan Nurul Azlin Zahari. Segalanya di ujung jari, tinggal pesan sahaja. Platform e-dagang ini bukan sahaja membantu orang ramai bagi memperoleh barang keperluan harian atau makanan, malah membuka sektor pekerjaan baru bagi mereka yang terjejas pendapatannya berikutan wabak COVID-19. Servis atas talian ini telah menjadi sinar baharu bagi orang ramai, terutamanya golongan belia, bagi menjana pendapatan. Berdasarkan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso, kehilangan pekerjaan di Malaysia meningkat sebanyak 42% bagi suku pertama tahun ini. Daripada jumlah itu, golongan belia tidak terkecuali kehilangan sumber pendapatan. Saya grad on September last year 2019. Then afterward, a month after supervisor, jadi admin executive di one of the clinic dekat KL. And then nak transfer to another company, then suddenly I'm one of the victim yang impacted by the COVID-19 lah. Meskipun begitu, ia tidak mematahkan semangat golongan belia untuk terus mencari alternatif dalam menjana pendapatan demi kelangsungan hidup. Tambahan lagi, ada syarikat yang mewujudkan peluang pekerjaan dengan menawarkan pelbagai insentif menarik, khususnya buat individu yang hilang punca pendapatan. Sebanyak 300 motosikal baharu disediakan bagi individu yang berminat untuk bekerja sebagai penghantar makanan oleh Yayasan Ion Malaysia, MAF. Antara yang bersyukur dengan inisiatif yang ditawarkan, Muhammad Syahril yang hanya bergantung kepada pendapatan isteri selama 3 bulan menganggur. Nurul Aizin Zahari melaporkan.